Habis makan rusa. Wow, kas ni begulung tau. Wow. Turn the water, I don't know. Woo! Telak, ano? Telak. Ilong hati tuku, dilon. Hajar tuku, dilon. Go. Lang aman ni Ren, alon. Wey, babon. Oh, mantap. Wey, cocup ni di berarti. Op. Huh. Penjot. Baby. Oke mo ne mong. Ya Allah. Walak ne mong. Ay. Habis makan rusa. Wow, kas ni begulung tau. Oh. Oh, langsung strike. Wow, apa jono dia? Tak kena hantam. Wah nak kena tahu. Ini apa? Jadi minggu yang kanan ya. Makan.
งอฮัลโหลเดียวลักเอาไงอันนั้นเลยอะลักอาจจะไปดูดีแล้วเด็ดว้าเต้าเต้ากวนอีวาสนุนนึกง่ายลูกโอ้ขนาดกระป๋ายนี่กำมะปวดอีเว้ยฮึว้าวแล้วนะรถนี่วาลากายูกายูอารูน่าโอ้กายูดีเลยกายูกายูโอ้กายูนะเหรอารมณ์เบ้Awas, awas, empan. Berapa dua? Satunya kecil lebih. Donet. Jadi lah. Double strike. Double strike, dapat kayu. Dapat dua. ครับโอ้โอ้โอ้
Lumayan. Woi. Woi. Ayo. Sebab dah sajak-sajak ya.